Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu kita kembali pada petang ini eh, Bersama dengan saya ketika ini ha, Tuan Ahmad Zaki Haji Abdul Rahman Iaitu Setiausaha Agung Majlis Belia Selangor eh, Yang sudah hadir pada eh, di Konti Aiman FM eh, pada petang ini Bersama-sama dengan saya untuk membincangkan eh, Berkenaan dengan dasar pengawunan eh, belia negara ini eh, eh. Assalamualaikum Saya ucapkan selamat datang kepada Tuan Ahmad Zakir eh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih IMR Network. Sama-sama <laughs> bang. Uh, saya boleh bahasakan diri abang Tuan Ahmad atau apa macam mana? Biasa kawan-kawan panggil Tuan Zaki lah tuan. Tuan Zaki ya. Yeah. <laughs> <laughs> tuan Zaki lagi senang eh yeah. ringkas kan. Okey ha, uh, Tuan Zaki selamat datang sekali lagi lah saya nak ucapkan uh, ni. Uh, dan uh, inilah untuk pembincangan kita pada petang ni kan berkenaan dengan dasar pembangunan belia negara. Jadi uh, Tuan Zakir boleh saya bertanyakan eh beberapa soalan berkenaan Silakan. dengan apa yang ingin kita bincangkan ni. Uh, boleh Tuan Zakir jelaskan sedikit apa yang dimasukkan oleh dasar pembangunan belia negara ni. Terima kasih pada DJ yang bertanggungjawab hmm. DJ Zahal. Ya ya. ya. Okey uh, yang uh, apabila kita nak bincangkan dasar pembangunan belia negara ni. Dasar ini digubal pada tahun 1985 sempena perayaan Tahun Belia Antarabangsa yang pertama mm -hmm. Dan dikaji uh, semula pada tahun 1977 uh, Atas nama Dasar Pembangunan Belia Negara Jadi apabila kita cakap tentang dasar ini Yang pertama kita kena jelas dan maklum tentang matlamatnya Jadi matlamat ini adalah untuk mewujudkan Belia Malaysia mm -hmm. Yang memiliki peribadi yang bersepadu dari segi rohaniah akliah dan jasmaniah, bertanggungjawab, berdikari, bersemangat, suka rela dan patriotik serta menjadi penggerak kepada kemajuan dan kemakmuran bangsa, agama dan negara selaras dengan visi yang telah ditetapkan hmm. oleh kepimpinan kerajaan khususnya kepada wasan 2020. Iaitu dari sudut matlamat dia. Yeah. Jadi untuk uh, menyampaikan ke arah matlamat ini beberapa strategi telah dibentuk untuk mencapaikan uh, dasar pembangunan belia negara ni. <tuh> Jadi ada tujuh perkara yang mm -hmm. untuk dipahami oleh golongan belia. Yang pertama dia mesti didahului dengan pembangunan ilmu. Okey. Pembangunan hmm. ilmu ni maksudnya apa juga usaha yang dipertingkatkan ke arah pengembangan ilmu pengetahuan dalam pelbagai aspek sebagai tunggak kepada pembangunan dan, ke dan kema kemantapan generasi beliau saya uh, sering uh, mengikuti kuliah-kuliah yang diadakan oleh ustaz-ustaz uh, mm. uh, dan juga guru-guru agama ni yeah. antara yang saya tertariknya apabila mengatakan bahawa ilmu itu adalah imam mm. maka amalan itu adalah makmumnya yeah. jadi apa juga dalam setiap perkara mesti ada ilmunya. Jadi sama juga dalam strategi untuk dasar pembangunan belia ini. Kemudian yang kedua diikuti dengan pembentukan sikap. Mm -hmm. Sebab sikap ni adalah yang akan menentukan kejayaan bagi sesuatu uh, pihak, Ya. Sikap, ya, sikap ini juga adalah penerapan kepada nilai-nilai murni pembentukan sikap yang positif, kreatif yang akan dipupuk kepada golongan belia ini menghadapi cabaran. Hmm. Sebab kita memang tak boleh nak elak daripada apa juga cabaran yes. uh -huh. dan juga dugaan yang berlaku. Cuma di sini bagaimana kita sama-sama membentuk sikap ke arah pada satu petunjuk yang betul. Okay, yang ketiga adalah dari sudut pembangunan kemahiran dan juga keusahawanan. Sebab uh, mempersiapkan generasi belia dengan teknologi terkini kemahiran dari sudut teknik dan vokasional serta kegiatan keusahawanan selaras dengan kehendak pembangunan negara ini sangat penting. Hmm. Sebab apabila kita membangunkan ataupun mengajak belia-belia ini mempunyai kemahiran dan khususnya dalam bidang keusahawanan secara tidak langsung kita mengadaptasi yang telah apa yang telah diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa setiap manusia itu perlu berdikari dan yang keempat adalah memupuk gaya hidup yang sihat. Hmm. Maksudnya kena ada budaya yang sihat di kalangan belia. Sebab itulah digalakkan untuk menyertai persatuan, aktiviti sukarela yang dapat memupuk gaya hidup sihat cergas dan dinamik ini. Maka amalan ini akan dapat melahirkan di kalangan belia-belia ini pemimpin-pemimpin yang bertanggungjawab dan berkualiti. Kerana hmm. mereka terlibat serta yang kebanyakannya sistem pembelajaran ini melalui kaedah kita panggil experiential learning. Bila dia buat sesuatu, dia akan belajar. Yang kelima adalah kemudahan interaksi sosial. Di sini uh, melalui dasar pembangunan uh, belia negara mempertingkat kemudahan yang sesuai bagi menggalakkan aktiviti dan interaksi sosial yang sihat di kalangan belia dan masyarakat. Ha uh, kalau ada pergaulan, guna, ya, pergaulan, pergaulan ya. ya. okay. dan keenam perkongsian dalam pembangunan dan ini hmm. menggunakan perkongsian dan kerjasama antara agensi kerajaan, swasta, pertubuhan bukan kerajaan untuk membangunkan generasi ini. Maksudnya bukan hanya tugas kepada jabatan belia, persatuan belia itu sendiri tetapi masyarakat, yeah. ibu bapa, hmm. pihak guru dan sebagainya semua pihak terlibat. Dan yang ketujuh adalah jaringan hubungan antarabangsa. Hmm. Di mana menggalakkan generasi belia meningkatkan jaringan networking dan interaksi dengan masyarakat antarabangsa. Okey uh, itu dia uh, soalan pertama telah dijawab dengan penuh semangat eh uh, tuan uh, zakir <laughs> dan apa yang ingin saya olah sedikitlah berkenaan dengan beliau ni eh dalam uh, kita membuat dasar sebegini kan tentu ada sesuatu yang boleh kita ketengahkan untuk beliau-beliau ni uh, sebab kita pun nak mencapai 2020 eh untuk wawasan ni ya yeah, betul jadi tentang program-program dan sebagainya yang uh, telah diadakan oleh uh, mungkin dari uh, pihak kerajaan juga ni kan Ha, ya. Jadi apa yang motif-motif uh, yang dapat Seperti yang tujuh tadi dah kita kena Sepakai akad lah ya. <laughs> Itu mesti ada dalam panduan dia. Panduan. Ha. <laughs> jadi program-program selebihnya Yang uh, telah dibuat oleh kerajaan Membolehkan belia-belia ni nak masuk Ataupun nak mencari jalan-jalan sebegini Jadi dalam olahan sebeginilah Macam mana Tuan Zakir sendiri Untuk mengembangkan Bagi mereka mendapat butir-butir Yang lebih lanjut lah Tentang dasar pembangunan belia negara ni Uh, terima kasih kepada DJ. Hmm. Uh, yang yang saya punya pendapat. Hmm. Okay. Yang pertama adalah dari sudut uh, kemampuan dan kewibawaan, dari sudut uh, persatuan uh, terhad. terhad. Jadi hmm. dia juga perlu ada satu kolaborasi gandingan yang baik daripada kementerian. Hmm. Dan beberapa program yang saya dapat namakan sebagai contoh ya. Yeah. Okey. Uh, sejak digubalkan tahun 1997 kita dapat lihat program rakan muda. Hmm. Program Rakan yes. Muda ni sangat berkesan yes, sekali pada hari yes. ini. Mm. Di mana kita tahu bahawa generasi belia dia bermula di peringkat sekolah. Mm -hmm. Jadi program Rakan Muda ni telah engage dengan anak-anak muda ataupun pelajar-pelajar. Yes. Dan kemudian bagi mereka yang lepasan sekolah Mungkin ada di antaranya uh, Golongan tertentu yang berpeluang Melanjutkan pelajaran ke u, pihak, kat universiti yes. mm. So, di situ Di pihak universiti ada pelbagai aktiviti Dijalankan bagi mereka yang tidak berpeluang Ataupun kita panggil lepasan SPM atau golongan tercicir ini Rakan muda ini dapat menyediakan satu platform mm. Untuk menggarap, untuk memimpin Ke arah yang tujuh perkara yang kita nyatakan tadi yeah. Dan Begitu juga dengan beberapa program yang besar. Contohnya yang begitu berkesan. Saya ucapkan tahniah kepada kepada Kementerian Belia dan Sukan di bawah kepimpinan PM Muhyiddin. Apa Datuk Seri Sabri Cik, di mana pada tahun lepas ini merupakan satu branding yang sangat besar ini himpunan jutaan belia. Dan saya terlibat dalam himpunan jutaan belia ni. Saya mengepalai bahagian keusahawanan ini dipanggil usahawan mentor menti belia Malaysia. Okay, okay. di mana kita ada segmen uh, carnival yang dapat mempamerkan usahawan-usahawan di kalangan belia mm -hmm. yang berjaya dan melahirkan dan memberi ruang dan peluang kepada anak belia menjadi menti jadi ini antara buktinya dan hari ini yang sering yang diperkatakan uh, berdasarkan kepada statistik uh, melebihi 28 juta penduduk Malaysia 12.3 adalah golongan belia, yang ini golongan 18 Hingga 40 tahun hmm. ya. Jadi golongan belia ini Yang menyertai dalam persatuan Khususnya dalam majlis belia uh, Malaysia uh, Lebih kurang dalam 4 juta sahaja Ini bermaksud 8 juta lebih lagi yang tidak menyertai hmm. persatuan Maka Kerajaan telah melangsungkan Ataupun mewujudkan program yang nama I am for you I am for you ini ternyata mencapai mekanisme Sebagai sukarelawan negara dan program ini amat menepati dan relevan sekali dengan golongan sasar ini. Hmm. Jadi generasi X dan Y itu dah cabaran kita apa yeah. tuan hmm. DJ. Bila kita cerita tentang belia ni kita tak boleh nak propose ataupun nak melaksanakan kepada segmen tertentu saja yeah, betul. Bila kita buat sukan ada belia yang tak minat sukan. Bila, dia bila kena kita, menyeluruh. Dia kena menyeluruh hmm. kita betul, sentuh. Okey uh, berkenaan dengan boleh saya sentuh sikit tentang uh, program program yang telah di uh, adakan bersama persatuan-persatuan belia ni eh. Jadi kita nampak dari sini telah dilahirkan belia-belia yang berwawasan lah yang kita tahulah. Tuan Zaki pun harus sebenarnya dah maklum sangat perkara ni eh. Banyak belia kita yang telah berjaya sebenarnya. Kita dah nampak, kita dah nampak hasil dia tentang apa yang mereka lakukan dari segi penyagaan, pembangunan dan sebagainya lah. Ini yang kita nak kan. Ya, betul. Ini misi sebenarnya kan Sebab kita mendawa beliau ni adalah Tiang negara kan Tanpa mereka ni kita rasa ada goyang jugalah <laughs> Dan seterusnya Seperti yang telah dikatakan Tentang rakam muda ni Saya tertarik sebenarnya rakam muda ni Sebab dulu apabila permulaan dilancarkan Rakan muda ni telah menjadi satu efek yang baik. Branding yang besar. Ah, Branding yang besar kepada belia-belia negara. Yeah. Jadi di rakan muda ni lah mereka berkumpul, melakukan aktiviti dan sebagainya. Jadi sekarang bagaimana keadaan rakan muda ni? Setiap pelaksanaan program ni hmm. dia ada klimaks dia. Okey. Ah uh, jadi apabila mencapai misilah dia, lah tercapai misi. Mm -hmm. Sebab itulah timbul dan wujudnya pelbagai program program dan juga input-input input baru. Hmm. yang bersesuaian dengan relevansinya pada masa kini. Sebab itulah uh, di, di Majlis Belia Selangor. Majlis Belia Selangor uh, segala Uh, yang melibatkan tentang pergerakan belia ini Kita definasikan kepada dua perkara mm -hmm. Yang inilah yang ditekankan oleh uh, Presiden MBS ini, oh, ini okay. Yang berbahagia okay. Datuk Ilmu Hizam yeah. Haji Ibrahim Di mana setiap pergerakan kita mesti menjurus kepada yang pertama adalah Youth Development, pembangunan belia Dan yang kedua, ia mesti juga melibatkan tentang Youth Movement Maksudnya uh, gerakan belia itu sendiri mm -hmm. Dan semua ini kita garapkan kepada formula 5K okay. uh, MBS kita uh, apa, kepada 5K So uh, K yang pertama adalah kepimpinan mm -hmm. Maksudnya setiap apa yang kita buat Sama ada nak buat pembangunan belia Nak buat gerakan belia Dia mesti didahului dengan kepimpinan Dan di masa yang sama Kita melahirkan pemimpin-pemimpin yang baru maksudnya kita Pimpin ada pelapis-pelapis pelapis. Ha, yes. pemuda yang kita berikan hmm. sebab itulah hari ini Majlis Belia Selangor uh, dianggotai boleh dikatakan 65% golongan yang bawah 30 tahun hmm. yang mengetuai hmm. dan sudut kepimpinan ini dan kita akan terus uh, menggilap anak-anak uh, muda ini uh, dalam kepimpinan. Jadi k yang kedua adalah kelestarian ataupun kita panggil relevansi uh, Relevannya sesuatu program ini mesti sesuai dengan keadaan budaya setempat dan juga target mm -hmm. yang, yang kita nak buat okay. uh, contohnya lah, di Selangor kita ada 9 daerah, kita ada majlis belia daerah Hulu Selangor, kita ada majlis belia mm. uh, Petaling dan semestinya, budaya dan suasana di majlis belia Hulu Selangor dan Petaling adalah dua perkara yang, yang berbeza, berbeza betul. jadi sebab tu setiap apa yang kita nak buat, mestilah ada Kelestariannya mm -hmm. Relevansinya Kesederhanaannya Dan K yang ketiga adalah uh, Kerjaya dan keusahawanan mm -hmm. Sebab kita percaya Bahawa setiap belia yang mempunyai kerjaya dan keusahawanan ini Kita boleh bina karakter mereka uh, Kita boleh bina sikap mereka Dan yang keempat uh, Kita ada komuniti dan uh, Kesukarelawan okay. Yang inilah yang kita pupuk kepada mereka mm -hmm. Sebenarnya uh, sukarela, semangat sukarelawan ni uh, Dah lama kita amalkan Kalau bukan dalam satu tahun belia pun Dalam masyarakat kita pun memang kita dah ada Contohnya kalau di kampung dulu ya, eh, Kalau kenuri kita tak pakai catering eh, Golongan anak muda ni dari tugas dia Mungkin rebus telur kan? Uh, Golongan belia ni ada tugas ada Parut kelapa mm -hmm. uh, Maksudnya dari sudut situ Jadi semangat sukarelawan ni uh, Tapi apabila suasana berubah Yeah. suasana berubah mungkin sedikit demi sedikit semangat sukarelawan ni dah mula pudar dan sebagainya mm -hmm. jadi melalui um, uh, kita panggil gerakan belia ini kita wujud dan pupukkan dan kita sesuaikan dengan keperluan sasaran kita di situ dan yang kelima sekali kesukanan Anak muda memang tidak dapat lari dari sudut kesukanan Memang ini kesukanan. adalah Apa orang cakap Sebahagian dari kehidupan mereka yeah, sukan ni Betul <laughs> Tak kira lah apa sukan pun kan Tak kira apa sukan pun Janji mereka boleh bersukan ialah sebab kita pun pernah menjadi seperti mereka kan Saya nak tanya satu lagi Ya yeah, Mungkin anak-anak muda ni masih lagi tak aktif Okey, uh, program Muda ni masih ada. Masih ada. Cuma dia akan diubah suai mm -hmm. dan juga di di branding Naik naik taraf. Naik branding. Okey. dalam satu keadaan yang kita uh, apabila dah siap nanti maka dia akan diwar-warkan semula. Mm. Ini sebab, ini peranan ini di bawah Jabatan Belia. Okey. Sebab saya nampaknya uh, sebab Rakan muda ni adalah pemangkin tau. Pemangkin mereka mula-mula dulu uh, dari persatuan ke persatuan yang lain dan dari sini mereka bermula. Dan mereka akan berpersatuan di tempat-tempat yang -tempat lain lah Di persatuan-persatuan yeah. lain Ini yang bagus rakam muda ni eh yeah. Kita sebenarnya mengucapkan terima kasih kerana ada rakan muda ni Sebab saya pun pernah juga meletakkan mereka uh, Menolong lah walaupun umur saya dah terlebih daripada mereka Dah, dah tak belia lagi lah <laughs> <laughs> Ada lagi dua soalan yang akan saya pertanyakan Berkenaan dengan uh, tajuk yang kita bincangkan ni Okay berkenaan dengan Uh, seperti mana yang kita maklum eh, terdapat golongan belia khususnya pelajar-pelajar IPT yang terlibat dalam demonstrasi dan sebagainya lah yang dianjurkan oleh sesebuah parti ni. Dan uh, pada pandangan Tuan Zakir, eh, sejauh mana kesannya di atas <coughs> dasar penggunaan belia itu sendiri? Okey, terima kasih. Uh, DJ uh, Waalaikumsal, eh, Waalaikumsalam. Eh, sama-sama. Waalaikumsalam lah kan. Teringat <laughs> orang bagi salam je. <laughs> Okey. Uh, yang pertama sekali saya uh, menjawab ni atas pandangan mm -hmm. peribadi dan juga a uh, kepada maklumat-maklumat yang kita lihat dari sudut perkembangan ya. Ya. Yeah. Yang pertama golongan yang terlibat ini adalah sangat-sangat kecil. Mm -hmm. Dan uh, kebetulan a uh, ia dicetuskan bermula di IPT. Jadi dah pastinya melibatkan golongan-golongan IPT. Tapi mm -hmm. sebenarnya dari sudut golongan IPT mahasiswa ni mereka tidak memilih cara yang begini. Hanya golongan kecil ni sahaja Sedikit sajalah Sedikit kan? sahaja Sedikit Dan ini terbukti Bahawa pada penghujung tahun mm -hmm. 2012 <coughs> Telah berlaku pilihan raya kampus Di mana golongan-golongan ini tidak mendapat tempat hmm. Di hati kepada pelajar-pelajar lain Pelajar-pelajar mahasiswa hmm. ya? Jadi kesan mereka ya? Sebab itulah untuk kita bersama-sama menjayakan Dasar penggunaan belia negara ini Satu cabaran yang besar Bukan, hmm. hanya yeah. bukan hanya tanggungjawab kementerian bukan hanya tanggungjawab apa persatuan belia dia perlu disertai <coughs> oleh semua pihak keseluruhan. keseluruhan semua pihak jadi di dalam uh, strategi yang dimasukkan tadi juga memang kita dah kenal pasti bahawa yang kedua adalah pembentukan sikap mm hmm, hmm. dan sikap ini sudah semestinya terbagi Dari dua. tujuh tadi itulah ah, okey okay. dan sikap cara berfikir ni sikap mental ini sangat penting Mm -hmm. Jadi uh, apa, uh, Kesan mereka, uh, Kepada ajaran ini Kita tidak nampak kesan yang besar Sebab penglibatan sangat kecil uh, Sedangkan ada pelbagai lagi Program-program Ataupun uh, Youth movement yang dibuat Adalah untuk membentuk Kepada kesan yang lebih positif mm -hmm. Jadi ia bukan satu Ini cuma ia bukan satu Cara yang sehat Dan tidak perlu ada orang kata apa kesilamungan atas perkara-perkara ah, yang sebegini seperti oh. yang kita tahu kan, benda ni kadang-kadang ialah, -kadang, uh, bab kata orang kan, bak, uh, nila setitik habis susu sebelanga kan bagi saya lah pula kan, uh, bah, tadi Tuan Zakir telah memberi sedikit pendapat dan bagi saya lah, uh, mereka-mereka ni memang tak banyak saya rasa sedikit je golongan dia tapi ada tu memang dia orang ni memang ya. cuba untuk masuk ya. untuk menyebarkan tapi mereka-mereka yang lain ni mungkin ada yang tersedar ada yang berfikir matang dan sebagainya lah jadi ya. itu yang buat dasar mereka ni tersekat kat situ jadi kita harap sangatlah. Kita harap sangat jangan ada lagi macam ni kan. Okey, a tuan Zakir eh uh, berkenaan dengan uh, seperti yang tuan Zakir cakaplah kalau kita bolehlah dari setiap IPT mereka ada orang cakap pemilihan seperti kita yang pergi mengundi dan sebagainya eh? ya, untuk melantik hmm. uh, pelajar yang betul-betul -kan, lah untuk membimbing mereka. Pemimpin Jadi, uh, pemimpin mereka kan. Ya, persatuan uh, tu. Uh, dari segi persatuan tu sendiri ya dengan IPT. Dan uh, dengan persatuan-persatuan uh, NGO yang lain Adakah mereka saling berkaitan atau bagaimana? Ya, uh, dan benda ini memang sudah lama mm -hmm. uh, Khususnya di bawah Majlis Belia Selangor Kita uh, di bawah Majlis Belia Selangor Kita ada 22 badan gabungan mm -hmm. Dan seperti gabungan pelajar Melayu Malaysia Ataupun si katanya GPMS GPMS, ya yes, uh, yeah, GPMS okay. uh, sememangnya uh, satu badan uh, gabungan MBS mm -hmm. Yang berperanan Uh, untuk uh, engage dengan golongan uh, mahasiswa ini dan ada pelbagai-pelbagai program aktiviti yang dibuat ke arah yang lebih positif uh, termasuklah uh, untuk melahirkan kepimpinan dan juga seperti program-program kembara ilmu jelajah ilmu dan hmm. ini adalah antara tools ataupun program-program uh, yang dapat mengikat ataupun Uh, menjalinkan hubungan secara tidak langsung dengan mahasiswa. Hmm. Dan uh, selain pada GPMS, uh, ada lagi pelbagai ya. Contohnya uh, di bawah uh, MBS kita ada gabungan lagi seperti eh uh, pengakap, kita ada pandu putri. Uh, so lebih-lebih lebih kuranglah belia ni, persatuan yeah. dia ada berapa uh, berapa banyak dalam uh, Selangor saja. Selangor pada gabungan ini daripada 22. Tapi kalau di bawah Majlis Belia Malaysia Aha. semua ada 41. 41. 41. Seluruh negara ke macam mana? Seluruh negara. Seluruh negara. Okey. Dan uh, dari pandangan uh, Tuan Zakir uh, tentang uh, apa? Persatuan ni, kalau ya, 41 sayang. tu dah kira banyak ke mencukupi atau kita harus menambah lagi persatuan-persatuan belia lain? Okey, 41 pada gabungan ini. Hmm. Uh, tidak termasuk persatuan tunggal. Okey, okey. Uh, kan? Dia masuk uh, tunggal? kan. Dia, apa, yang masuk bawah gabungan ni adalah yang mempunyai yang lengkap dengan uh, apa, persyarat yang lengkap duduk di bawah uh, gabungan lah. Mm -hmm. Tapi yang tidak duduk bawah gabungan ni ada banyak. Contohnya yang ada di antaranya kelab bermotor yang ini, uh -huh, yeah. kelab memancing. Bila sebut pasal kelab mancing, kelab motor, kelab ni sebab mereka-mereka ni mempunyai kelab mereka sendiri. Ah uh, itu yang disebutkan tunggal ya. dan mereka tidak berpersatuan ke ataupun mereka hanya buat program-program uh, mereka sendiri. Ada dua kategori. Hmm. Satu mereka berpersatuan hmm. tapi tidak duduk di bawah gabungan. Okey. Yang kedua mereka tidak berpersatuan tetapi program-program mereka bekerjasama dengan persatuan-persatuan. Oh. Ini yang kita uh, tak kisah mana pun persatuan mereka. Mana pun satu. Sebab tapi itulah yang penting, wujudnya IM for You ni. Ya. Yeah. Kepada mana kumpulan-kumpulan. Yang nak kasih sokongan hmm. Jadi boleh attach dengan I Am For You Dia adalah hmm. satu sukarelawan yang boleh kita pamerkan Atau kita keluarkan potensi dan juga Apa juga yang ada pada diri anak muda ini yeah. Untuk diketengahkan hmm. Dan terakhir sekali boleh saya last ni Soalan last eh Tuan Zakir ya, <laughs> Harapan Tuan Zakir lah terhadap uh, pendengar khususnya golongan belia Okey kepada belia-belia Malaysia khususnya Saya uh, selaku pemimpin belia Uh, pada hari ini apa yang kita cetus apa yang kita buat dan kita laksanakan adalah untuk kesinambungan pada generasi uh, belia akan datang. Maksudnya apa yang kita laksanakan hari ini adalah sesuatu yang menjurus kepada agenda pembangunan belia negara untuk menjayakan sama-sama dan meningkatkan taraf belia ini tak kira dari sudut apa juga. Jadi saya nak mengajak tidak kira bangsa, tidak kira agama, di mana juga berada, marilah sama-sama kita mengamati dan juga kita menghayati apakah dia sebenarnya yang dibawa melalui persatuan belia sesuatu yang uh, dibawakan oleh kementerian belia itu sendiri mm -hmm. tapi saya amat yakin bahawa kepada sesiapa belia yang terlibat secara langsung uh, dalam pembangunan belia ini dia tidak akan merugi malah kegunaan ataupun ilmu pengalaman yang dapat dapat meningkatkan taraf Uh, seseorang itu sama ada di dunia dan juga akhirat. Jadi akhir kata saya nak mengajaklah mm -hmm. lebih ramai lagi belia-belia uh, ini supaya terlibat. Kalau tidak mau duduk dalam persatuan belia pun pergilah kepada sukarelawan seperti m 4 dan sebagainya. Mm. Semoga apa yang kita laksanakan ini adalah kepuasan pada diri kita dan insya-Allah manfaatnya kita bukan saja dapat di dunia di Malah akhirat. di akhirat. Okey itu dia tadi uh, penerangan tuan Zakir ya eh. sedikit harapan beliau kepada belia-belia negara kita ni. Tak kira lah di mana jua anda berada, jika anda uh, tidak berpersatuan ataupun tidak ada apa-apa aktiviti, apa kata anda boleh juga melayari Majlis Belia Selangor ni. Eh? Dan seperti yang kita tahu, eh, Majlis Belia Selangor ni mempunyai uh, bahan-bahan program-program yang uh, menarik untuk kita layari sebenarnya eh? jadi boleh anda uh, type di Facebook Majlis Belia Selangor dan uh, minta like sekali <laughs> like tu penting baru anda boleh masuk betul tak eh? uh, Tuan Zakir yeah, kan? yeah. uh, memang dan, kita nak him, uh, himpun like banyak dan like ni tidak semesti daripada golongan belia okay. sesiapa saja boleh like Boleh. insyaAllah akan saya juga pun kejap lagi nak buka nak tengok juga kan mesti <laughs> dan saya sebenarnya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Zakir kerana dapat juga meluangkan masa bersama kami di Aimar FM dan menerangkan sebersikit yang boleh memberikan manfaat kepada belia-belia kita ni supaya kita harus ada berpersatuan. Tak kiralah eh walaupun bukan aa, dari segi persatuan aa, kementerian tapi pe persatuan tunggal ke, tak kisahlah. Yang penting berpersatuan. Berpersatuan. <laughs> Okey dia itu dia tadi eh aa, kita sampai di sini dulu. Saya mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi Tuan Zakir. Assalamualaikum untuk anda.